Okay, tentang keluarkan rumah, design rumah, saya amat berpuas hati dan saya rekomendkanlah kepada tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Jamaluddin bin Ismail, berasal daripada Kedah dan saya menetap di Kuantan. Dan pekerjaan saya adalah anggota tentera. Okay, dan saya tahu tentang perumahan ini daripada sahabat saya anggota tentera juga yang merupakan ejen daripada syarikat ni lah. Dan dia telah berpencet lah. Okay, sepanjang proses saya memiliki rumah ni berjalan dengan lancar, alhamdulillah. Dan pihak syarikat pun memberi kerjasama yang baik lah untuk saya mendapatkan rumah pertama saya ini. Okay, tentang keluarkan rumah, design rumah, saya amat berpuas hati dan saya rekomendkan lah kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk mendapatkan rumah pertama ni yang bagi saya amatlah sesuai dan bagi saya amatlah baik lah. Okay, bagi yang untuk mendapatkan perkhidmatan untuk pembinaan rumah yang pertama, boleh tuan-tuan dan puan-puan rujuk kepada rumahtuyu.com.